Assalamualaikum dan kembali anda bersama saya Efi Sarudin di dalam segmen Pandang Pertama bersama Aman Zomai. Hari ini kita dapat datang untuk 3 perhatian terkini dari Samsung. Samsung Galaxy S10 Plus, Samsung Galaxy S10 dan Samsung Galaxy S10e. Ketiga-tiganya menggunakan pemproses yang sama, Snapdragon 855 ataupun Exynos 9820. Pilihan RAM sedikit berbeza di mana? Pada bahagian kiri, pilihan untuk S10 Plus ialah 6, 8 ataupun 12. Untuk S10 pula ialah 6 ataupun 8 sahaja. Dan juga pada S10e, 6 atau 8 GB saja. Jadi untuk peranti dengan saiz RAM yang paling terbesar pada tahun ini ialah S10 Plus. Baik, kita mulakan dengan peranti yang paling besar. Ini adalah Samsung Galaxy S10 Plus. Ia punya skrin Adaptive AMOLED sebesar 6.4 inci. Ya, anda dengar betul, 6.4 inci, kerana ini adalah saiz yang sama sebenarnya ditemui pada Samsung Galaxy Note 9 tahun lalu. Perbezaannya kali ini ialah Adaptive AMOLED menggantikan sistem Super AMOLED tahun lalu, di mana ia menyokong paparan HDR10+. Masih lagi mengekalkan resolusi Quad HD Plus. Dan juga satu perkara yang anda mungkin sedari ialah ia memang betul peranti ini mempunyai dua kamera pada bahagian hadapan, 10 dan 8 megapiksel. Baiklah, satu lagi yang membezakannya dengan peranti tahun lalu ialah di mana anda boleh lihat bahagian dahi dan juga bahagian dagunya yang lebih nipis. Ini adalah teknologi baru yang digunakan oleh pihak Samsung untuk memastikan peranti walaupun punya skrin yang besar masih lagi mempunyai saiz tubuh yang lebih kecil dibandingkan dengan Note 9 tahun lalu. Kita bergerak pada bahagian belakang, terdapat kamera 12-16. Jadi apakah konfigurasinya? 12 megapiksel untuk lensa biasa, 12 megapiksel untuk zoom optical sehingga 2 kali dan 16 megapiksel untuk lensa sudut ultra lebar. Jadi anda lihat kali ini konfigurasi 3 kamera digunakan secara melintang pada Galaxy S10 Plus. Dan peranti ini satu lagi yang keunikannya berbanding dengan model S9 tahun lalu dan juga Note 9, terletak pada sekarang terdapat pengimbas cap jari terbina dalam skrin untuk dua model saja, tidak ada pada Samsung Galaxy 10e. Sebagai lagi boleh saya sentuh ialah dari segi rekaan masih lagi menggunakan rekaan yang sama. Apa yang dilihat pada tangan anda, tangan saya sekarang ialah prism white. Jadi ialah warna agak cerun. Jadi pada ketiga-tiga model ini menggunakan warna cerun yang selama ini kita lihat hanya dihasilkan untuk Galaxy A8s yang dilancarkan di China sebelum ini. Dari segi antara muka, ianya menggunakan pelancar Samsung UI 1.1 dengan Android 9.0. 1.1 ini berbeza dengan 9, Samsung UI 1.0 yang telah diterima oleh peranti S9 dan juga Note 9 sebelum ini. Apalagi saya boleh katakan ialah peranti ini mempunyai pilihan storan sehingga 1TB. Jadi ini adalah model yang paling premium yang ditawarkan oleh pihak Samsung pada tahun ini. Seterusnya ialah Samsung Galaxy S10. Oh, jika saya terlupa, pada Samsung Galaxy S10 Plus ini bateri sebesar 4100 mAh. Seterusnya, Samsung Galaxy S10. Ini mempunyai skrin 6.1 inci sahaja. Ini yang lebih kepada saiz yang ditemui pada model-model terdahulu. Masih lagi menggunakan skrin Adaptive AMOLED dengan kamera hadapan 10 megapiksel saja. Tidak ada lubang yang besar pada bahagian dalam. Masih lagi mempunyai pengimbas cap jari terbina pada dalam skrin. Bateri pada peranti ini ialah 3400 mAh. Jika anda lihat, konfigurasi kamera masih lagi sama, 12-12-16, kombinasi lensa biasa, kombinasi zoom optical 2 dan juga kombinasi untuk melakukan ultra sudut lebar 16 megapiksel. Akhir sekali ialah Samsung Galaxy 10e. Jika anda lihat sekarang, ini adalah peranti dengan saiz terkecil, 5.8 inci sahaja. Bateri 3100 mAh. Kamera hanya dua kamera, di mana hanya satu untuk sudut biasa dan satu lagi 16 megapiksel untuk ultra wide angle. Jadi tidak ada zoom optical sehingga 2x. Saya difahamkan hanya sehingga kurang pada 1x saja untuk zoom opticalnya. Tapi ketiga-tiga peranti boleh merakam video pada resolusi 4K. Terdapat juga mode di mana ada ultra stabilization misalnya. Dan peranti ini, jika saya boleh cakap, satu lagi perbezaan paling ketara ialah terletaknya sebuah pengimbas cap jari pada bahagian sisi. Rekaan juga skrin, jika saya boleh tunjuk pada anda sekarang, rekaan pada skrin S10e ini adalah rata, tidak melengkung seperti ada pada dua abang besar yang terletak bersebelahannya. Sekali lagi, jika saya boleh buat sedikit round up, ini adalah Samsung Galaxy S10, S10 Plus dan juga S10
10E. Ketiga-tiga peranti ini ialah peranti mercu dengan pemproses yang paling berkuasa dihasilkan oleh pihak Samsung. Dan jika anda boleh lihat sekarang, ianya adalah peranti yang mempunyai dagu paling kecil, dahi paling kecil yang pernah dihasilkan oleh pihak Samsung. Jadi ini adalah pandang pertama secara pantas. Kami kekurangan masa di sini, telah mula dihalau daripada saya, Effy Sahrudin. Dan jika anda suka video ini, sila like. Jika anda mahukan lagi video pada kami, sila langgani channel kami di Aman. Jumpa lagi anda di waktu yang lain. Sekian, terima kasih.